Okey, assalamualaikum semua. Saya Cikgu Zaza. So, ingat tak sebelum ni Cikgu Zaza ada share gambar-gambar tentang peralatan elektrik dapur peralatan elektrik. So, hari ini Cikgu Zaza nak share 4 sahaja gambar macam mana kita nak sebut. Okey, gambar yang kat sebelah Cikgu Zaza ni kita ada jug air untuk masak air punya jug pemanas air tu kita panggil tian re. Shui, hu. Okey, ikut Cikgu Zaza sebut satu-satu. Tian, D-I-A-N. Tian, R-E, ro. S-H-U-I, shui. H-U, hu. Tian, ro, shui, hu. Sebutan D, kita perlu sebut T. I-A-N, yen. Okey, R-E, ro. S-H-U-I, shui. H-U-I, hu. So, untuk ejaan ni ialah tian re shui hu, tekan-tekan tenggelam naik. Tian re shui hu, ini sebutan untuk jug air yang untuk pemanas air tu Tian re shui hu, tian re shui hu, ikut Cikgu Zaza sebut. Tian re shui hu. Okey, yang ini ramai orang suka, Cikgu Zaza pun suka. Mesin urut kita panggil tian dong an muo yi. Ikut Cikgu Zaza sebut satu-satu. Tian dong an muo yi. Tian dong. Okey, D-I-E-N. Tian. Sebutan D kita boleh sebut T. D-O-N-G. Tong. Tian dong. Kita tak boleh sebut dian dong. Dian dong salah. Kita boleh sebut tian dong. Tekan-tekan. Tian dong. E-N, an. M-O, muo. M-O tu bukan mo. Bukan modal tapi muo. M-O tu muo. Y-I-E. So, untuk mesin urut ni kita panggil tian, tong, an, muo, yi. Mesin urut kita panggil tian, tong, an, muo, yi. Okey, seterusnya kita ada yang ini. Tempat pembakar kuih kita panggil ketuhar lah ataupun kita panggil oven. Kita panggil kau. Xiang. Kau. Xiang. K-A-O. Kau. K sebutan berangin. X-I-E-N-G ialah xiang. Sebutan X. Kita sebut S. Siapa? So, untuk ejaan ini ialah kau. Xiang. Kau. Xiang. Kau. Xiang bermaksud oven. Seterusnya kita ada wei po lu. Wei po lu. Wei, W-E-I. Wei, B-O. Sebutan B kita perlu sebut P kita tak boleh sebut po, tetapi kita perlu sebut puo B-O kita perlu sebut puo. L-U, lu. Yang ini bermaksud microwave. Kita panggil wei po lu. Wei po lu. Wei po lu. Okey, kita ulang balik apa yang kita belajar tadi. 4 sahaja hari ni Cikgu Zaza share. Tak nak banyak-banyak poneng kepada you all Okey, yang pertama. Tian re shui hu. Ikut Cikgu Zaza sebut. Tian re shui hu. Tian re shui hu. Kita ada tian dong an muo yi. Kita ada tian dong an muo yi. Dan kita juga ada kao xiang. Kao xiang. Dan kita juga ada wei po lu. Wei po lu. Okey, itu saja untuk perkongsian kita. Untuk siapa-siapa yang berminat yang ada di Johor, di Skudai, di Dato' On dan kawasan sekitarnya berminat nak sertai program Bahasa Mandarin Cikgu Zaza, boleh hubungi nombor Cikgu Zaza di bawah itu. Okey, offer.
offer $550 untuk 3 bulan dah dibuka. $550 untuk 3 bulan. Kalau tak, harga asal dia adalah $750. Tetapi sekarang Cikgu Zaza bagi hanya $550 dan offer ini hanya sampai 30 Julai ini sahaja. Siapa berminat boleh WhatsApp Cikgu Zaza secepatnya, seat terhad. Sesi ni memang bye bye.